Okay, hi, Assalamualaikum and good morning. Alright, kita sambung semula. Ya, kita punya kelas Gemit hari ini. Okay. Tadi ada yang belum isi kehadiran, boleh isi kehadiran. Kalau cikgu tengok pada kehadiran, ada yang tak isi lagi, belum isi. Tapi cikgu tengok dia masuk kelas, cuma dia tak isi. Contoh Damir. Damir tak isi. Cikgu tahu awak dah ada dalam. Lepas tu tadi nampak macam ada Nurin. Nurin Aisyah kot dah ada. Tapi tak isi kehadiran. Okay. Right. So pastikan awak isi kehadiran. Okay. Oh, ada. Okay, sekali lagi siapa yang belum isi kehadiran, boleh isi kehadiran. Kod terlupa tak apa, isi sekali lagi. Kod kata dah isi ke belum? Isi saja. Tak apa. Isi banyak kali pun tak apa. Okay. Baik. So kita sambung dan yang awak dah buat dalam modul tadi. Okay, kita tengok dulu. Yang ni cikgu ambil daripada jawapan Heli. Okay. Kita tengok, kita discuss dulu apa yang ada dalam modul yang awak dah hantar. Okay, kalau cikgu tengok tu ramai yang dah hantar. Okay, tahniah yang dah hantar. Okay, kita discuss dulu. Baik. Okay. So, this one is about the types of functions. Okay, the types of functions, relations. Okay, the relations. In Form 2, you have learned about one-to-one relation, many-to-one relation, one-to-many relations, and many-to-many relations. And you also know that this relation can be divided into two types, which is functions and not functions. Okay, yang ni sebenarnya refresh balik sahaja daripada yang dah belajar semasa Form 2. Okay, alright, kita tengok this one. Apa yang dikatakan function? Functions is the relation of one-to-one relations. Maksudnya satu objek dia ada satu image. Dah belajar semasa Form 2, satu objek dia ada satu image. Alright, dan satu lagi yang functions is many to one. Ada beberapa objek dia ada satu dia punya image. Okay, maksudnya ada banyak value x kan, dan dia cuma ada satu value y. Okay, awak belajar panggil apa? Yang ni apa? Ordered pair. Ordered pair contoh 2 1 dengan 4 1. Okay, value x dia berbeza, tapi dia ada satu value y yang sama. Itu many to one relation. Okay. Alright. Kemudian awak juga belajar dah semasa Form 2. Okay. Yang mana relation is not function. Okay. Yang mana bukan function. Bukan function maksudnya kita tak boleh nak lukis dalam bentuk graf. Kita boleh plot. We can plot on the Chartesian plane. But kita tak dapat bentuk graf tu. Okay. Kalau one to one, kita akan dapat linear functions. Okay, one to one kita akan dapat linear functions yang awak dah belajar semasa Form 3. Okay, many to one contohnya is quadratic functions. Okay, dia ada beberapa objek, dia ada satu image. Nanti kita akan tengok for example. Okay, and not functions ni kita boleh plot sahaja. Kita tak boleh nak sambung bagi dapat bentuk straight line ataupun bentuk parabola. Okay, bentuk titik dia awak akan dapat titik yang berselera. Sebenarnya kita dah buat dah pun semasa Form 2. Okay, alright. Not functions tu yang one to many, many to many. Maksudnya dia ada banyak image. Okay, dia ada banyak image, so itu bukan functions. Yang ni awak kena tahu. Alright. Then dalam tu juga, okay, dalam modul juga, actually dalam textbook pun ada. Beza antara, tadi cikgu duk sebut expression, quadratic expressions. Now what is the difference between quadratic expressions and quadratic functions? Kalau expression tadi yang Yen dah jawab tadi, okay, expression yang tak ada tanda equal.
Okay, yang expression yang tak ada tanda equal. So kita dah tahu this one is the general form of quadratic expression. Ax square plus bx plus c. Okay. Alright. What about the quadratic function? Actually, quadratic function ni sama jugalah dengan quadratic equations. Okay. Alright. Untuk functions, okay, quadratic function ataupun quadratic equations, kita labelkan fx equals to, dia ada equal fx equals to ax square plus bx plus c. Ataupun kita juga boleh tulis sebagai y equals to a, nak tulis sekejap ax square plus bx plus c. Okay. Sometimes kita tulis fx, sometimes kita tulis y. Jangan buat confuse pula. Actually fx tu dia samalah dengan y. Okay. Alright. Next. Okay. Okay. So dah tahu the apa dia functions, the relations. Okay. One to one untuk linear. Many to one yang awak akan belajar sekarang is quadratic quadratic functions. Alright. Quadratic functions, dia punya general form is fx equals to ax square plus bx plus c. Okay. Alright. Kalau dia punya variable dia m, let's say variable m, so dia jadi fm. Dalam kurungan tu m, function m. Okay, dia adalah m square plus 2x to m ke. Alright. Okay. Alright. Tak semestinya fx, boleh jadi juga gx. Kalau dia ada beberapa functions, dia nak bezakan antara that functions, dia labelkan fx, gx, hx. Okay. Alright. Okay, now we discuss on your exercise in module. By using ruler, draw a line which is parallel to x-axis. Jawapan awak tak semestinya sama dengan jawapan Heli. Yang ni Heli punya Okey, satu lagi cikgu nak tunjuk. Okey, pastikan bila awak buat latihan, awak tulis tarikh atas ni. Okey, cikgu rasa Heli tulis cuma dekat page yang kedua tu kot. Heli tulis. Okey, tulislah hari ni Sunday. Okey, supaya nanti awak tahu buat bila, cikgu bagi bila. Sunday 27 March. Okey, tulislah tarikh tu. Okey. Okay, jawapan awak tak semestinya sama dengan jawapan Heli. Sebab dia just minta draw a straight line that parallel to x-axis. Boleh draw dekat mana-mana sahaja. Okay. Right, nanti awak kata, kenapa tak sama jawapan dengan Heli punya ni? Okay, sebab berbeza lah. Okay, so awak boleh ambil ruler. Di sini, okay, dah ada example kat situ. Okay, example pun dia dah bagi. Okay, okay, di sini Heli letakkan line kat sini. Okay, cikgu lukiskan. Okay, this one. Yang ni Heli lukis kan? Heli, bukan yang dah ada kan? Cikgu pun tak ingat dah dalam modul page. Ya, cikgu saya lukis. Lukis sendiri kan? Okay. So, awak mungkin yang lain-lain, kawan yang lain mungkin lukis garisan tempat lain lah. Tapi, pastikan awak baca dengan betul. Okay. Kalau di sini, okay, based on apa yang Heli dah garis kat sini. Okay. Alright. This one. Dia tanya, number of point of intersection. Maksudnya garisan yang ni, yang tadi yang garis ni, yang intersect dengan that quadratic functions. Okay. So dia intersect at 2 points. Okay. Ada 2 points yang intersect. Okay. This one correct lah. Yang ni awak mesti dapat jawapan yang sama lah. Untuk quadratic functions. Okay. Awak akan dapat 2 points of intersection untuk straight line ni. Okay. And then coordinate of points of intersections. Coordinate of point of intersection, pastikan baca dengan betul. Okay, pastikan awak baca dengan betul. Ni sebenarnya Heli ambil jalan yang selamat. Okay, kenapa cikgu kata Heli ambil jalan yang selamat? Sebab dia terus boleh baca kat sini. Okay, berapa value X, berapa value Y. Kat sini, berapa value X, berapa value Y. Okay, alright. So kalau awak guna garisan di tempat lain, pastikan awak baca. Sebab dia graf ni, apa ni, ada scale dia. Okay, scale tu dah belajar dah sebelum ni dah belajar dah masa form 2 pun dah belajar dah how to read the graph.
Okay. Alright. So di sini Heli dapat the points of intersection 2, -3. Okay, 2, -3 and 2 and sorry, -2, -3 and 2, -3. So apa yang awak boleh nampak di sini? Value X dia berbeza, but value Y dia sama. Y is the image, X is the object. So now the relations, now two object have the same image. Right? Kalau kita lukis dalam bentuk diagram, apa panggil diagram apa tah? Tak ingat dah lah masa form form 2 belajar kan. Awak buat garisan dia punya relations tu, awak akan dapat diagram daripada dua objek akan dapat satu image. Boleh terbayang balik dah apa yang belajar semasa form 2 tu. Okay. Alright. Okay, nanti cikgu akan tengoklah setiap orang punya jawapan sebab kena pastikan awak kena baca dengan betul. Baca graf tu dengan betul. Okay, contoh this one. Okay, yang ni Heli garisan pada y equals to 1. Okay, so dia punya ni, okay, nak baca dia. Okay, 2 point of intersection, dia mesti dapat 2 point of intersections. Kemudian this one, dia punya coordinate 0, 1. Okay, 0, 1. And satu lagi, this one, dia punya scale every 2 cm is 2 units. Okay, every 2 cm is 2 units. So awak nak tahu number yang kat tengah-tengah tu, ni senang dia sebenarnya. Tapi kalau kod lah dapat number decimal dan sebagainya, awak nak tahu what is the value at the center. Okay, awak tambah kedua-dua ni, 2 plus 4, then you divide by 2. 6 divide by 2, 3. Okay, so dapat value X kat situ. Okay, itu cara untuk awak baca lah. Okay, alright, so di sini dapat jawapan yang betul lah, 3, 1. Okay, macam cikgu sebut tadi, tak semestinya jawapan awak sama dengan Heli. Alright, okay, so what is the conclusion based on this activity? Alright, based on the activity, all quadratic functions have the same image. Image tu yang value y ataupun value fx tu. Okay, right, ataupun yang kita tengok yang ni, nampak ni, fx. Okay, alright, value y lah. Okay, okay, all quadratic function have the same image for two different objects. Right, tadi cikgu dah sebut X is the object, Y is the image. Okay, boleh faham tak setakat ni? Faham tak tentang relation many to one? Faham, faham je. Faham. Okay, baik. So based on here, okay, in general, the type of relation of quadratic function is many to one relation. Many ni refer kepada objek. Okay, objek. One refer kepada image. Okay, ni diagram ada kat sini. Dia kata imbas kembali. Imbas kembali means that awak dah belajar. Okay, alright. Ni dia tunjuk based on example yang dia bagi. Okay, X -1 and 3. Dia ada value, dua value X. Dua value objek. Okay, kemudian value Y yang sama. Alright, ini adalah many to one relation. Okay, next kita akan tengok in page 5 the shape of graph. Okay, alright, sebelum kita go through this shape of graph, okay, cikgu nak tunjuk dulu menggunakan software, dynamic software. Okay, kalau ikut textbook dalam mind stimulation, okay, dia bagi this one, dia punya address. Okay, awak boleh tengoklah dalam mind stimulation 2, is it mind stimulation 2? Mind stimulation berapa tah? Sekejap awak kena explore, benda-benda ni awak kena explore Mind stimulation 8, mind stimulation 8, page 12. Okay, dalam page 12 tu. To identify the effect of changing the value. Bukan ni. Sorry, silap tengok. Page 11. This one is page 11.
Betul ke page 11? Cikgu silap ni. Oh, cikgu salah salin address lah ni. Sekejap Sorry. Banyaknya sorry cikgu. Sebab dia banyak mention kat sini. Okay. Yang ni refer kepada page 7. Page 7. What is the shape of graph or quadratic functions? Dia bagi address yang ni untuk awak cuba tengok the shape of graph. Okay. Kalau awak tengok dalam textbook awak page 7, drag the slider slowly from left to right. Okay. So, gerakkan. Awak gerakkan sahaja. Awak gerakkan. From left to right. Gerakkan. So awak akan nampak bentuk graf tu. Yang warna hijau tu Yang warna hijau tu. Macam mana perubahan dia. Okay, now this one value A 1.3. Value A refer to the AX square tu lah. Okay, yang value A tu. Kalau value A okay, 1.4 kat sini. Macam mana? Okay, kalau cikgu besarkan value A. Awak nampak bentuk shape, bentuk graf tu macam mana? Dia dah makin kecut. Okay, makin mengecil. Okay, kalau cikgu kurangkan value A. Slide to the left. Apa yang awak nampak? Bentuk graf tu macam mana? Dia jadi white. Dia semakin lebar. Okay. Alright. So boleh dapat negatif dah kat sini. Dapat. Okay. Awak nampak ni. Sekarang ni cikgu bagi value tadi positif. Now, value negatif. Value A negatif. Bentuk graf dia tadi bentuk senyum. Now dia bentuk masam. Okay. Cikgu besar value dia. Bukan besarkan, kecilkan lagi. Kecilkan lagi. Negatif 2.5. So dia makin kecil. Okay. Sebab dia value dia semakin value dia ada kaitan dengan value A. Nanti kita akan tengok. Alright. Now kita tengok bentuk dia dulu. Kalau negatif, bentuk dia yang awak nampak dia bentuk graf yang hijau tu, bentuk dia bentuk masam. Kalau cikgu tukar kepada positif, now dah jadi positif, dia jadi bentuk senyum. Okay. Alright. So, kita go through balik kita punya modul. Okay. This one. Okay, the shape of graph. Okay, the shape of graph of quadratic functions ax squared plus bx plus c where a cannot be 0. If a greater than 0, a greater than 0 means that positive, a positive, value a positive. If value a positive, bentuk graf yang awak akan dapat bentuk yang senyum. Bentuk yang senyum. Positif, suka. Okay, bentuk yang senyum. Alright. Okay. Alright. Kemudian kalau value A less than 0. Less than 0 means that negative. Okay, value A less than 0 means that value A negative. So, bentuk graf ialah bentuk masam. Negatif, benda yang kita tak suka. Alright. So, bentuk masam. Okay. Selain daripada tu, selain daripada bentuk yang awak kena tahu, okay, now dah tahu value A akan affect dia punya shape of graph, sama ada bentuk senyum ataupun bentuk masam. Dan juga bentuk dia punya value A will determine whether it have maximum point or minimum point. Kalau A positive, you will get a minimum point. Okay, this one. Minimum point. Okay, yang awak dah buat dah dalam latihan dalam page 1 kot tadi. Okay, dalam page 1 modul tadi, awak determine the lowest point or the highest point. Okay, actually the term is minimum point. Okay, minimum point titik yang paling rendah. Okay, so bacalah based on that graph. Okay, alright. Okay. Okay, kemudian okay, untuk positif awak akan dapat minimum point. Untuk negatif, kalau value A negatif, awak akan dapat maximum point sebab dia berada di atas. Titik tu berada di atas, so maximum point. Then you read based on the graph what is the point or the maximum, the coordinate untuk maximum point or the minimum point. Okay, selain daripada tu,
Apa yang awak kena tahu juga is the axis of symmetry. Axis of symmetry ni dah pernah belajar. Apa dia axis symmetry? Maksudnya bila kita axis symmetry will divide the shape into two equal shape and size. Okay, right. So based on here, the axis of symmetry of graph quadratic function is parallel to x-axis. Mesti akan parallel to y, sorry cikgu sebut x tadi ya. Parallel to x-axis. Axis of symmetry sentiasa parallel to x-axis. Tak mungkin dia parallel to x-axis. Dia mesti parallel to y-axis. Okay, axis of symmetry parallel to y-axis and divides the graph into two parts of the same shape and size. Okay, so kalau awak ada bentuk graf yang senyum ataupun bila A positif, okay, this one is the axis of symmetry. Okay, axis of symmetry will pass through. Okay, the axis of symmetry will pass through the minimum or maximum point. Okay, alright. So here, tadi kita dah belajar ada minimum point. So axis of symmetry dia berlalu, okay, pass through. Okay, axis of symmetry pass through the minimum point or the maximum point. Alright. So kita tengok di sini, dia dah bagi, let's say minimum point HK. Ini dia contoh dia bagi the coordinate untuk minimum point HK. Thus, okay, the equation of axis of symmetry x equals to h. Kenapa x equals to h? Kenapa? Boleh bagi tahu siapa-siapa? Kenapa dia kata kat sini? Okay, the equation untuk axis of symmetry x equals to h. Siapa nak jawab tadi? Saya cikgu. Okay, Tiva? Sebab axis of symmetry intersects the graph at x-axis. X-axis. So the coordinate, what is the coordinate given? Untuk the HK. minimum point, HK. So the equation is x equals to axis of H. symmetry h. Okay, that's why kenapa, okay, thank you Jiva. That's why kenapa dia punya equation, okay, awak dah belajar straight line equation kan? Awak dah belajar straight line equation untuk yang parallel lines ni. Okay, dia punya equation dia sama dengan x sama dengan, for example, 4 ataupun x equals to 5. Okay, ini equation untuk the parallel line yang vertical. Sebelum ni awak belajar. Okay, dah belajar dah. Okay, so actually kita boleh dapatkan the equation of axis of symmetry based on the minimum point. Okay, based on the minimum point, tengok berapa value x. So itulah dia punya equation untuk axis of symmetry. Axis of symmetry akan dapat straight line. Okay, the parallel to y-axis. Okay, next one, if your graph is bentuk masam ni, means that A negative. When A negative, okay, dia ada maximum point. And the axis of symmetry will pass through the maximum point. Okay, here given the maximum point MN. So, what is the equation untuk the axis of symmetry? Equation untuk axis of symmetry? X equals to? Dia dah bagi kat situ the point MN. So, the equation untuk axis of symmetry, ya. Venocini, X equals to M. Okay, awak refer kepada, cikgu duduk conteng-conteng ni. Okay, sekejap Okay, the minimum point given here, MN. Okay, so the equation of axis symmetry is X equals to M. Ambil value X tu. Okay, X pada, value X pada the minimum or the maximum point. Okay, alright. Okay, just cikgu nak pastikan awak betul-betul faham. Okay, cikgu akan panggil nama. Pastikan tak ada masalah mic ya. Okay, Russian 3, can you on your mic? Russian 3?
Boleh on mic? Ada ke tidak? Tak ada. Surya Raj? Surya? Yes, teacher. Okay, Surya Raj. Okay. Tadi cikgu dah explain panjang-panjang tadi tentang the shape of graph. So awak cuba explain in your own words. Apa yang awak faham secara ringkas? Kalau yang saya faham, teacher kata kalau graf dia senyum tu, kalau macam ke atas, dia positif. Apa Titik dia? dia juga Apa ke atas? yang graf dia senyum tu, teacher. Mhm. Value dia positif. Apa yang value positif tu? Minimum point. Are you sure? Okay, tak apa, teruskan Surya Raj. Lepas tu kalau bentuk graf tu masam, dia negatif. Maximum point dia. Macam mana? Kurang tepat. Kalau Kurang tepat. senyum, kalau graf senyum tu value A tu more than 0, which is positive. Kalau yang masam tu less than 0, which is negative. Ya. Okay, thank you Surya Raj. Cuma yang tadi ada sedikit silap sikit. Okay. Okay, thank you Surya. Okay. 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 Alright. Cikgu nak perbetulkan tadi ada yang silap tu. Okay, tadi Surya Raj kata kalau bentuk senyum minimum point dia positif. Bukan maksud minimum point dia positif, tapi value A. Value A. Kan awak dah belajar tadi general form ax square plus bx plus c. Okay, fx. Okay, fx equals to ax square plus bx plus c. Kalau value A positif, awak akan dapat bentuk yang senyum. Okay, minimum point dia based on the graph. Okay, minimum point dia based on the graph. Graph mungkin duduk kat bawah macam ni. Saudara, sebab tu cikgu kata ada silap sikit tu. Graph dia mungkin duduk kat bawah x-axis. So, bila x-axis, awak akan dapat dia punya value minimum point dia, koordinat dia, awak akan dapat x negatif. Okay, nanti kita akan tengok contoh. Cuma nak betulkan kat situ sahaja. Alright, so kalau value A negatif, okay, untuk value A negatif, graf awak, the parabola tu bentuk masam dan awak akan ada maximum point. Okay, maximum point. Alright. Okay, so kita discuss on what you have done in your module. Okay, this one is based on masih lagi daripada jawapan Heli. Okay, untuk question A. Okay, the question is determine the minimum point or maximum point and state the equation of axis of symmetry for each of quadratic functions. Okay, so here awak ada graph bentuk. Kita tengok bentuk dia dulu. Okay, bentuk dia bentuk masam. Okay, bentuk dia bentuk masam. Kalau cikgu tanya apa value A dia, positif or negatif untuk A ni? Ya, sudden negatif. Okay, untuk graf yang A ni, value A dia, okay, kan equation ax square plus bx plus c. Okay, value A itu negatif sebab bentuk dia bentuk masam. Tapi sekarang ni dia tanya maximum point or minimum point. So disebabkan di sini bentuk dia bentuk masam, so awak akan dapat maximum point. Okay, dia berada di atas. Maksimum dia berada di atas. Minimum dia ada di bawah. Okay. What is the coordinate? Coordinate of maximum point. Awak bacalah based on the graph given. Okay. Baca pastikan yang betul. So the coordinate is 2, -1. Okay. Right. What is the equation of axis of symmetry? Okay, sebelum tu okay, cikgu nak tegur. Bukan sahaja untuk Heli tapi untuk siapa-siapa yang lain lah yang tak buat. Okay, bila dia nak tahu axis of symmetry, awak gariskan. Okay, ni cikgu cek sebab saya ingat ni. Okay, tak boleh nak bagi. Okay, so awak gariskan dotted line. Okay, supaya awak nampak itu ialah axis of symmetry. Buat satu garis. Okay, untuk axis of symmetry. So, baru awak tuliskan jawapan.
Okay, so this one dia punya equation untuk axis of symmetry x equals to 2. Okay, because dia lalu pada x equals to 2. Okay, minimum point dia, koordinat dia 2, 1. Okay, sama ada awak tengok pada koordinat ataupun awak tengok pada graf. Alright. Okay, next. This one. Untuk B. Okay, masih lagi bentuk yang masam. Okay, masih lagi bentuk yang masam. So, this one is maximum point. It have maximum point. Okay, tapi di sini dia tak ada grid kan? This question dia tak ada grid. Macam mana awak nak baca? Nah, so cikgu nampak di sini ada pengiraan. Okay. Helly, boleh explain sikit tentang this calculation? Helly? Nak tahu yang tengah-tengah tu saya ambil 10. Mana datang Main. 10? Di mana dapat 10? Kat axis X. Yang X intercept tu. Okay, X intercept. Okay, dan juga Negatif 2. okay, and then Plus 10 plus negatif 2. 10 bahagi 2. Become 10 minus 2. Divide by 2. So become 8 divided by 2. The answer is 4. Okay. Kenapa? Why you have to divide by 2? Helly? Why you have to divide by 2? To take the axis, the middle one. Okay, baik. Thank you. Alright, good. Okay. Alright. Tadi cikgu dah explain tentang axis of symmetry. It divides the shape of graph into two equal size and shape. Okay. That's why here, apa yang Helly buat, dia ambil based on the graph yang dia nampak value is value negative 2 and 10. Which is that one, negative 2 and 10 is x intercept. Okay. Alright. So, dia ambil dua-dua value ni. Okay. Actually, bila you add up, okay, bila you add up, awak akan dapat the distance, total distance tu. Okay, total distance tu, and then you divide by 2 lah. Okay, you divide by 2 akan dapat value yang di tengah-tengah, value yang di tengah-tengah dapat 4. Therefore, here, okay, di sini, the maximum point, the coordinate is 4, 8. Okay, you get it? Yang lain-lain? Kotlah ada yang tadi tak boleh buat, tak tahu macam mana nak dapatkan. Alright. So ini cara dia. Okay. Awak ambil pada X intercept. Okay. Plus the value and then you divide by 2 untuk dapatkan the middle. Alright. So here 4, 8. The coordinate untuk maximum point is 4, 8. And the equation of axis of symmetry, okay, X equals to 4. Alright. Okay, the last one. This one bentuk senyum. Graf bentuk senyum. So, value A dia positif. Okay, tapi dia tak tanya berapa value A. Dia tanya maximum point or minimum point. Alright. Kalau tengok pada sini, dia tak bagi X intercept. Tadi cikgu kata, oh ambil X intercept. Tapi sekarang ni dia tak bagi X intercept value dia. Tapi dia bagi yang ni. This one. Line tu mesti parallel dengan X axis. Okay, line tu mesti parallel to X axis. So di sini awak dapat, sorry. Okay, dia dah bagi koordinat negative 1, 3 and 11, 3. So tengok pada banyaknya color. Okay, sekejap banyaknya color. Okay, so awak ambil pada value X. Okay, ambil pada value X. Alright, you add the value X coordinate to find the distance and then you divide by 2. Macam Helly dah buat di sini. Okay, alright. Then you draw. Okay, you draw the line of axis of symmetry here. Okay, you draw. But by using your dotted line,
Okay, jangan guna solid line, dotted line ataupun dash line. Okay, so akan dapatlah di sini dia punya value 11 plus negative 1 is 10, 10 divided by 2, 5. Here is 5. Therefore, the coordinate here is 5, negative 6. Okay, minimum point. The coordinate is 5, negative 6 and the equation is x equals to 5. Okay. 9.35 dah. Okay. Work okay ke guys? Okay. Boleh? Okay, okay. Ada yang nak tanya? Tak faham kat mana-mana boleh tanya sekarang? Faham? Okay. Venu sini jawab faham. Yang lain-lain? Fahamlah Okay. Baik. So, okay. Ya, Tivashi ni pun jawab faham. Okay. Baik. So, next apa lagi yang ada untuk your preparation for next class? Okay. Okay. Refer to your textbook. Okay. Yang ni kita dah go through. Okay. Tadi dalam modul tadi, latihan dalam modul kita dah go through. Okay. Kemudian macam mana nak tentukan minimum point, maximum point pun kita dah go through. Okay, how to determine the axis of symmetry pun and the equation of axis of symmetry pun kita dah go through. Dan satu benda yang cikgu nak tunjuk dekat awak, okay, sorry. Let's say dalam soalan tu dia tak bagi graph, dia tak tunjukkan graph, dia just bagi equation. For example, the equation f atau expression pula function is 2x square plus 3x plus 4. Example lah, contoh yang macam ni. Dia tak bagi graph, awak tak nampak awak nak dapat kat mana dia punya axis of symmetry. Ataupun awak tak boleh nak determine the point, di sini awak akan dapat minimum point. Okay, minimum point. Sebab yang ni bentuk senyum, value A ni. Okay, positif. Okay, so awak akan dapat minimum point. Awak nak kena ditentukan what is the minimum point. Tak ada graph, dia tak bagi graph. So macam mana? Is by using this formula. Okay, formula yang ni. Ni kena ingat. Formula ni kena ingat. Right. Sekali tulis siap-siap, tulis besar-besar atas satu kertas A4, tampal lah dekat tempat awak tengah belajar tu. Supaya ingat how to find the equation of axis of symmetry for the quadratic function. Okay, alright. So kita cuba tengok semula based on module given yang kita dah buat tadi, kita nak gunakan formula, dapat ke tak dapat? Okay, cikgu ambil contoh daripada A ni lah. Oh, tapi dia tak ada equation Tak ada equation. Okay. Tak ada equation pula. Okay. So cikgu nak tunjuk macam mana nak guna equation tu. Okay. Dia punya equation untuk axis of symmetry x equals to negative b over 2a. Kena ingat yang ni. That's why sebelum ni cikgu kata kena tahu how to identify what is value A, value B and value C. Sebab nak guna dalam this formula. Okay, alright. So based on this formula, okay, kita akan dapat dia punya axis of symmetry. What is value B? Based on this function yang cikgu dah bagi, 2x square plus 3x plus 4. What is value B? Yeah, 3. Okay, so jangan lupa dia ada negative. Okay, formula dia ada negative. So negative 3 over 2a. What is value A? 2. So apakah equation yang awak akan dapat? Apa equation yang awak akan dapat? Negative 3 over 4. Negative 3 over 4. This one is the equation untuk axis of symmetry. Okay, so based on axis of symmetry ni, dia punya equation, nanti awak boleh cari pula dia punya coordinate. Nanti kita akan tengok ada exercise nanti untuk awak apply this formula. Okay. Alright. Okay. Tadi cikgu kata awak preparation untuk next class. Okay. Awak tengok textbook page 11 sampai page berapa lagi ya. Kita tengok ni. Kita nak investigate and make generalization about
9.40 dah, sekejap awak ada buat kelas lain pula ni. Okey, cikgu akan hantar dekat Telegram lah. Sebab cikgu tengok 9.40, takut nanti awak lewat pula nak masuk the next class. Okey, cikgu akan masukkan apa yang awak perlu prepare untuk next class. Okey, setakat untuk hari ini setakat itu sahaja. Jadi apa-apa soalan pun tak sempat dah nak bertanya sekarang. Ada apa-apa soalan nanti awak tanya dalam grup. Okay, that's all for today. Bye-bye. Assalamualaikum. Thank you, Yeah. teacher. Thank you, teacher. Yeah, you're Thank you, teacher. welcome. Yeah, you're Thank you, teacher. welcome.